Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini kita akan meneruskan pelajaran tauhid yang iaitu pelajaran 3 kita akan sambung tajuk al-Quran kitab terakhir. Sebelum ni kita ada belajar tentang kedudukan al-Quran nisbah kepada kitab samawi yang lain. Okey, hari ini kita akan sambung tentang kandungan kitab Al-Quran. Apa kandungan kitab Al-Quran? Okey, kandungan yang pertama iaitu panduan akidah yang betul menjadi asas pegangan setiap manusia di dalam dunia ini. Sebagaimana firman Allah SWT dalam surah an nahl ayat 89 yang membawa maksud Dan kami turunkan kepadamu Al-Quran menjelaskan tiap-tiap sesuatu dan menjadi hidayah petunjuk Serta membawa rahmat dan berita yang mengembirakan bagi orang-orang Islam yang okay. kandungan yang kedua iaitu panduan ibadat ketaatan untuk mendapat keredoan Allah. Allah juga ada uh, menyatakan uh, panduan ibadat untuk kita semua uh, supaya kita mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang ketiga Panduan Akhlak Terpuji yang wajib dijadikan ikutan sebenar. Ha, Allah telah menceritakan banyak akhlak-akhlak terpuji, contohnya sabar, jujur, amanah ha, dan sebagainya yang wajib kita ikut ha, ikut jadikan sebagai teladan kita. Okey seterusnya. Kandungan seterusnya Hukum-hukum Perintah dan larangan Allah subhanahu wa ta'ala Untuk dilaksanakan oleh manusia Allah telah menyatakan Pelbagai hukum-hukum Perintah dan larangan Untuk dilaksanakan Oleh umat manusia semua dan wajib kita ikut. Allah telah menyatakan apa yang kita perlu buat, apa yang kita perlu tinggalkan. Okey, seterusnya peringatan tentang balasan baik dan buruk dan juga perkhabaran nikmat dan seksaan. Peringatan tentang balasan baik apa tu? Orang yang buat baik dapat balasan baik, orang yang buat kejahatan mendapat seksaan. Allah telah menyatakan di dalam Al-Quran supaya kita sebagai peringatan kepada kita dalam kehidupan ini. Okey, seterusnya Allah telah ada juga menceritakan sejarah dan kisah umat terdahulu sebagai teladan. Dalam Al-Quran, banyak Allah telah menceritakan kisah-kisah para Nabi, ada kisah-kisah uh, umat terdahulu untuk kita jadikan sebagai teladan. Contohnya apa? Kisah Nabi Lut, uh, kisah Nabi Musa, Yusuf dan sebagainya. Allah men menceritakan dalam Al-Quran supaya kita uh, menjadikan iktibah dalam kehidupan kita. Okey, seterusnya, isi kandungan seterusnya iaitu dorongan agar sentiasa menjadi orang yang berfikir tentang kebenaran supaya mendapat manfaat di dalam kehidupan. Allah <coughs> uh, dalam Al-Quran juga memberi dorongan, uh, panduan. Kepada kita semua untuk berfikir tentang kebenaran Supaya kita mendapat manfaat dalam kehidupan Maknanya di sini Allah juga membagi panduan uh, dalam kehidupan kita ha, Supaya kita mendapat manfaat dalam hidup kita di dunia dan di akhirat Okey seterusnya Kandungan yang seterusnya Penjelasan tentang perkara-perkara gaib Dan kewajipan kita untuk mempercayai ha perkara-perkara gaib benda yang kita tidak nampak dengan mata kasar kita. Allah juga telah menceritakan walaupun kita tidak nampak kita wajib beriman. Okey, contoh perkara gaib. Apa? Okey, yang pertama hari kiamat. Hari kiamat yang akan berlaku kita tidak nampak. Tapi kita wajib beriman dia akan berlaku sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Waqiah yang membawa maksud apabila berlaku hari kiamat, tiada sesiapa pun yang dapat mendustakan kejadiannya. Jadi kita wajib beriman akan berlakunya satu hari nanti akan berlakunya hari kiamat yang amat dahsyat. Okey, seterusnya apa lagi perkara-perkara ghaib? -perkara? contohnya padang mahsyar, neraca mizan, syurga, neraka, titian sirat, roh, malaikat lut mahfuz arash Allah ni antara perkara-perkara ghaib yang Allah nyatakan di dalam al-Quran dan kita wajib beriman dengan perkara-perkara ini. Okey, seterusnya apa lagi yang uh, terdapat di dalam al-Quran? Antaranya adalah penemuan sains yang membenarkan isi kandungan al-Quran. Al-Quran ni maha hebat, lagi canggih, lagi berteknologi. Sebab apa? Dalam Al-Quran telah nyatakan 1400 tahun dahulu lagi tentang um, penemuan sains yang yang telah ditemui uh, sekarang ni. Allah telah nyatakan lama. Tapi para-para saintis dia mengkaji Al-Quran kebanyakannya para saintis dan Muslim. Dia mengkaji Al-Quran ni uh, sebab apa dia nak tengok kebenaran Al-Quran? Tapi kita sepatutnya kita ni umat Islam yang wajib mengkaji Al-Quran. Bukan setakat bahaca dan menghafaz tapi kita wajib uh, sepatutnya kita ni mengkaji Al-Quran supaya kita lebih yakin uh, dengan uh, keesaan Allah, kewujudan Allah, kekuasaan Allah. Okey, contohnya apa? Ha, contohnya penuhan sains apa? Lapisan bumi Maaf, lapisan langit dan bumi yang mempunyai tujuh lapisan sebagaimana yang disebut dalam surah At-Talaq ayat 40 Allah telah menyatakan bahawa uh, uh, bumi dan langit ini mempunyai tujuh lapisan sebagaimana firman Allah dalam surah At-Talaq ayat 12 Okey, seterusnya contoh seterusnya proses pembentukan bayi di dalam rahim ibu. Sebagaimana dinyatakan dalam surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga 14. Ha, macam mana kita ni? Masa dalam perut ibu kita dulu macam mana kita? Daripada segumpal darah seterusnya lah proses-proses sehinggalah menjadi aa, jadi bayi. Allah telah menceritakan dalam Al-Quran proses pembentukan bayi ini. Okey, contoh seterusnya planet tentang planet semua planet beredar di atas orbit masing-masing dan tidak berlanggar antara satu sama lain. Allahu Akbar subhanallah maha suci Allah. Allah telah mencipta planet-planet ia berpusing atas paksinya atau orbitnya dan dia tidak belangka antara satu sama lain sebagaimana dijelaskan dalam surah Yasin ayat 40 Allah telah menceritakan sebenarnya banyak lagi dalam al-Quran Allah telah menceritakan dan sains telah banyak membuktikan antaranya dalam surah Al-Waqiah uh, cikgu tak pasti ayat ke berapa tapi menyatakan dalam laut ada sungai. Nah, kamu boleh cari dalam nanti cikgu cuba share dalam dalam laut dalam laut ada sungai. Okey, okey. Ini antara contoh-contoh penemuan sains yang membenarkan isi kandungan al-Quran. Okey. Setakat ini sahaja kelas kita, nanti kita sambung dengan topik seterusnya. Okey, cikgu tinggalkan sedikit latihan dua soalan sahaja. Cikgu harap kamu semua dapat jawab dan hantar kepada cikgu. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat belajar dan semoga berjaya. Assalamualaikum.